لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بعده. Allah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dalam majlis memperingati kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sebaik-baik kelahiran di antara semua makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Yang diawali dengan kelahiran, tidak ada mana-mana kelahiran yang lebih agung, yang lebih mulia, yang lebih memberi manfaat daripada kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Keberkatan dan manfaat keberadaan baginda Rasulullah dirasa oleh orang-orang yang hidup sebelum Rasulullah. Dan juga keberkatan dan manfaat yang didapat dengan kelahiran Rasulullah untuk orang-orang yang ada setelah Rasulullah. Bahkan keberadaan dan kelahiran Rasulullah menjadi sebab dan manfaat hatta bagi para malaikatnya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kelahirannya ini diingati, diketahui oleh semua makhluk. Di antaranya adalah malaikat Jibril ada mengatakan bahwasanya saya tahu kedudukan saya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Setelah disebutkan di dalam Al-Quran kedudukannya itu makin, yakni berada di tempat yang kuat dan tinggi di sisi Allah. Sebutan kedudukan malaikat Jibril itu ada di dalam Al-Quran. Kepada siapa Al-Quran diturunkan? Kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kata Jibril mengatakan, saya mengetahui kedudukan saya itu di sisi Allah melalui Al-Quran yang diturunkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun keberadaan atau manfaat yang didapat oleh umat-umat yang terdahulu sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah mereka dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala kesempurnaan iman akan diberi kalau beriman kepada baginda Rasulullah, sehingga tiada lengkap perjuangan umat-umat yang terdahulu, nabi-nabi yang terdahulu, kalau tidak mengimani kepada Rasulullah hatta sebelum diciptakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini juga Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Qur'anul Karim. Wa idh akhadha Allahu mitsaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmah thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minasyahidin. Ketika Allah mengambil janji dan sumpah daripada siapa? Daripada seluruh para anbiya sebelum Rasulullah. Apa janji dan sumpah yang diambil oleh Allah kepada mereka? Akan datang kepada kamu seorang Rasul, membenarkan risalah-risalah sebelumnya. Kalau Rasul itu datang di tengah-tengah kamu, hendaklah kamu, wahai para nabi dan rasul, beriman kepada rasul tersebut. Yang dimaksudkan rasul di sini adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu kata Allah, adakah kamu, wahai para nabi dan rasul, mengambil janji dan sumpah aku untuk beriman kepada rasul itu? Mereka mengatakan, qalu aqrarna, ya kami beriman dan kami beriqrar. Allah berfirman, kalau begitu bersaksilah kamu akan janji yang kamu sudah ambil, dan aku pun juga menjadi saksi bersama kamu atas janji yang kamu ambil. Dengan demikian, nama Nabi itu sudah diketahui oleh para Nabi-Nabi sebelumnya dan diimani oleh Nabi-Nabi sebelumnya sebelum dilahirkan baginda Rasulullah. Sebelum keberadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga tiada Nabi yang diutus oleh Allah sebelum Rasulullah melainkan sudah memberitahukan tentang Rasulullah untuk
nabinya dan umatnya pun beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dengan demikian kita mengetahui kesempurnaan iman pada nabi-nabi sebelum Rasulullah bergantung juga keimanan mereka kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Namanya tertulis di tiang-tiang arsy sebelum orangnya dicipta. Kata Nabi Adam alaihissalam ketika bertaubat kepada Allah setelah melakukan kesilapan, katanya, "Ya Allah, ampunkanlah dosa aku dengan keberkatan Muhammad." Kata Allah Subhanahu wa taala, "Macam mana kamu tahu Muhammad sementara aku belum ciptakan ia?" Katanya, "Ya Allah, ketika engkau ciptakan aku dan aku sujud, dan aku ketika angkat kepalaku tertulis di tiang-tiang arsy nama Allah dan nama Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Engkau tidak letakkan nama seseorang dengan namamu kecuali orang yang paling engkau muliakan." Maka kata Allah, "Benar wahai Adam, kalau bukan kerananya aku tidak ciptakan engkau." Wadammal ilahu isman nabi ila ismihi liyujillahu. Kalau Allah letakkan nama Allah dengan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kita kalau mengucap syahadah, syahadu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kalau la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Dalam tahiyat kita mengucapkan syahadu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Dikumandangkan azan syahadu la ilaha illallah syahadu Muhammadun Rasulullah. Jadi setiap kali diiringkan nama Allah dengan nama Rasulullah. Bahkan nama Muhammad diambil daripada namanya Allah Subhanahu wa taala. Muhammad itu daripada Hamim Dal adalah yang terpuji, sementara Allah Subhanahu wa taala Mahmud yang maha terpuji, wa dzul arsy mahmudun wa hadza Muhammadu. Allah yang maha terpuji, Mahmud yang maha terpuji. Ini Muhammad yang banyak dipuji. So namanya pun juga diambil daripada nama Allah Subhanahu wa taala. Demikian sahabat Nabi ketika mengatakan tentang Rasulullah, wa dhammal ilahu isman nabi ila ismihi liyujillahu. Ini adalah nama Nabi diiringkan dengan nama Allah untuk dimuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idz qala al-muadzinu fil khamsi asyhadu. Muadzin ketika memandangkan azan 5 waktu mesti disebut nama Allah, disebut nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan diambil namanya pecahan nama daripada nama Allah, fadzul arsy mahmudun wa hadza Muhammadu. Demikian kemuliaan kedudukan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau sendiri mengatakan, kuntu nabiyyan wa adam lamunjadilun fi tinatih. Saya ini diangkat menjadi nabi sementara Adam sedang belum sempurna ciptaannya antara air dengan tanah. Demikian ungkapan-ungkapan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diungkapkan oleh beliau. Allah tidak berfirman pada ayat-ayat yang saya baca tadi. Nabi tidak mengatakan sabda-sabda yang saya sebutkan sebentar tadi hanya untuk bangga-bangga saja. Tidak diajarkan dalam akan hal ini kebanggaan yang bersifat sombong, tetapi adalah untuk memahami kedudukan orang yang dimuliakan dan disanjung oleh Allah Subhanahu wa taala, agar supaya kita mengambil hikmah. Dengan menyanjungnya itu akan menjadi sebab kesempurnaan iman yang diberi oleh Allah. Dengan kesempurnaan iman itulah akad antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan demikian menyanjung memuliakan Nabi adalah bahagian daripada kesempurnaan iman. Kesempurnaan iman adalah tuntutan daripada Allah Subhanahu wa taala. Adapun manfaat yang didapat oleh umat-umat setelah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadits wala haraj. Jangan lagi nak berkira betapa banyaknya manfaat yang didapat oleh umat ini dengan didahului oleh Rasulullah SAW. Kalau umat terdahulu dapat manfaat dengan Rasulullah, apatah lagi umat Nabi Muhammad SAW. Namun apa yang menjadi keinginan pada Rasulullah pada umatnya setelah Nabi ini bertungkus lumus, berusaha, bermujahadah, berdakwah, menghabiskan tenaganya, fikirannya, waktunya, segala-galanya untuk menyampaikan. Tidak pernah mengeluh kepada Allah walaupun sekian banyak cabaran dan dugaan dalam menyampaikan dakwahnya kepada kita sehingga sampai ke zaman kita sekarang dan akan berterusan.
sampai pada masa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti mana diungkapkan sendiri oleh baginda Rasulullah ketika balik daripada satu perjalanan dakwah, dipenuhi kepalanya dengan habuk, wajahnya pun dengan debu, kotor bajunya, masuk ke rumah Siti Fatimah Zahra seperti mana kebiasaannya kalau balik daripada safar, pertama rumah yang disinggahi oleh Nabi rumah putrinya Siti Fatimah. Bila ingin bermusafir keluar, rumah terakhir yang disinggahi oleh Nabi adalah Siti Fatimah. Supaya terakhir pertemuannya kalau balik daripada safar, tengok putrinya Fatimah. Saya terakhir wajah yang dilihat kalau nak bermusafir, wajahnya putrinya Siti Fatimah. Disebabkan oleh kerana adanya nazar daripada beliau kepada Siti Fatimah Zahra sebagai putrinya. Walaupun putri-putri Nabi adalah sama kedudukannya pada sisi Nabi, namun pada Siti Fatimah, Fatimatu bid'atun minni yu'dhini man yu'dhiha wa yabsutuni man yabsutuha. Kal Fatimah ini darah daging aku, bahagian daripada potongan tubuh badan aku. Siapa orang membuatnya sedih, membuat aku sedih. Siapa buat dia gembira, buat aku gembira. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Apa sebab Nabi memberikan perhatian sedemikian kepada Siti Fatimah Zahra? Disebabkan di antara adik-beradik Siti Fatimah yang banyak melalui kehidupan Rasulullah, pahit manisnya adalah Siti Fatimah Zahra. Karena saudara-saudara Siti Fatimah lebih awal menikah dengan orang lain dan Siti Fatimah adalah yang terakhir. Sebab beliau adalah anak bungsu daripada perempuan, anak bungsu baginda Rasulullah SAW. Sehingga masing-masing daripada anak-anak perempuan Nabi yang lain sudah berumah tangga. Siti Fatimah yang menemani Rasulullah. Setelah mula daripada kecilnya, mula daripada dakwah pertamanya dengan dugaan demi dugaan di Mekah, yang melihat Rasulullah diganggu Siti Fatimah, yang melihat Rasulullah letakkan najis di atas kepalanya Siti Fatimah, yang membersihkan dan menurunkan najis daripada pundak Rasulullah Siti Fatimah, yang melihat susah payahnya Rasulullah di rumah Siti Fatimah, yang melihat bagaimana Rasulullah dicela di luar Siti Fatimah. Sehingga perjuangan Rasulullah dilihat dan disaksikan oleh Sayyidah Fatimah Zahra, bagaimana perjuangan beliau, sehingga satu hari ketika balik ke rumahnya dengan debu yang menutupi kepada tubuh badannya, kemudian kata Siti Fatimah sambil membersihkan, subhanallah, balik ke rumah dia ambil kain, ambil air, dibersihkan itu Rasulullah sambil menangis. Katanya, ya bunayyati, kenapa kamu menangis? Kalau ya Rasulullah, engkau keadaan engkau seperti ini. Katanya, engkau jangan risau, jangan menangis. Sesungguhnya agama ayahmu ini akan sampai ke seluruh pelosok dunia ini. Tidak ada mana-mana rumah yang terbuat daripada kayu, daripada dedaunan, melainkan akan sampai agama ayahmu ke mereka. Demikian diajarkan oleh Rasulullah kepada Siti Fatimah Zahra bahwasanya alham yang menjadi intipati dalam hidup Nabi ini dakwah, yang menjadi keutamaan bagi Nabi, perhatiannya dalam hidup itu adalah dakwah. Sehingga Siti Fatimah fokus kepada keadaan Nabi yang susah. Nabi membuka minda, Nabi mendidik, Nabi mengajar, Nabi membuka fahaman supaya dalam hidup ini tidak hanya melihat kepada kesusahan, melainkan melihat kepada apakah hasil daripada susah, melihat apa implikasi daripada usaha, apa yang akan dipetik daripada kita punya juhud dan perbuatan pekerjaan yang kita lakukan. Itu nasihat Nabi kepada Siti Fatimah, kamu jangan risau, ini semua susah ini adalah akan menghasilkan buah nanti satu hari di mana agama ayahmu ini akan sampai ke seluruh pelosok. Demikian kita ini bila belajar daripada sirah Nabi Muhammad SAW, pastikan apa yang kita lakukan itu hasilnya kita akan nampak. Kalau bukan di sini, di sana. Tetapi kita tak akan memikirkan hasil di depan tuh. Kalau kita tidak tahu apa yang kita lakukan di sini, tak mungkin orang tanam tembikai akan tumbuh buah apple. Kita tak buat benda yang baik, kita pasti akan dapat balasannya kalau bukan di sini, di sana. Tapi jangan berfikir berbuat maksiat akan mendapatkan pahala di akhirat. Tidak mungkin hal perkara sedemikian akan berlaku kepada seseorang.
Lihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan apa yang diceritakan sebentar tadi menggambarkan bagaimana Siti Fatimah Zahra melihat usahanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam berdakwah menyampaikan, dan beliau mengatakan wallahi ya am law wada'u syamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadzal amra ma taraktuhu hatta yuzhirahu Allahu aw ahlika dunah. Wahai Pak Cik mengatakan kepada Abu Talib, kalau mereka orang-orang kafir itu akan letakkan matahari di tangan kanan aku, meletakkan bulan di tangan kiri, walaupun tak akan mampu pun siapa nak mendekat matahari untuk meletakkan di. Tapi ini adalah mubalaghah fit tashbih, yakni memberikan perumpamaan. Hatta mereka boleh buat yang mustahil pun untuk menghalang aku berdakwah, aku tak akan berhenti untuk berdakwah. Tetap aku akan berdakwah sehingga Allah jayakan ini agama, atau aku mati dalam memperjuangkan agama. Ini perlu dicatat dalam tinta emas bagaimana semangat beliau untuk menyampaikan dakwah itu. Untuk siapa agaknya beliau berusaha segigih itu menyampaikan dakwah. Adapun untuk beliau adalah orang pertama yang akan masuk surga. Surga Firdaus tertinggi, beliau adalah orang yang akan berada di situ yang pertama kali. Itu pintu surga genggaman atau yang untuk ketuk alat untuk nak ketuk pintu, itu orang pertama akan pegang dan ketuk pintu adalah Rasulullah, dan tak akan dibuka pintu surga kecuali Rasulullah yang ketuk pintu. Maqamul Mahmud yang dijanjikan oleh Allah hanya akan diberikan kepada seorang, beliaulah yang akan mendapatkan, seperti mana disebutkan dalam Al-Quran dan juga dalam hadis Nabi Muhammad SAW. Untuk beliau sudah dijamin segala-galanya. Bukan surganya saja, untuk surga yang tertinggi pun dijamin oleh Allah untuk beliau. Tapi usaha itu untuk yang disampaikan oleh beliau untuk siapa? Supaya surga ini bukan hanya beliau saja yang masuk. Beliau berusaha gigih supaya umatnya pun masuk juga bersama dengan baginda Rasulullah. Oleh sebab itu usahanya itu berterusan untuk menyampaikan dakwah. Oleh sebab yang demikian, yang menjadi tekanan kepada Rasulullah SAW dan menjadi harapan kepada Rasulullah SAW untuk generasi setelah Rasulullah SAW, ada beberapa perkara yang perlu untuk kita ketahui. Kalau masa cukup kita sebut semua, kalau tidak kita sebut sebahagian. Apa yang menjadi harapan Rasulullah kepada generasi dengan usahanya yang gigih beliau itu yang saya sebutkan sebentar tadi? Apa yang diinginkan oleh beliau daripada umatnya? Beliau mengatakan dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, katanya, kun aliman. Jadilah kamu orang yang alim. Au muta'alliman. Jadilah kamu orang yang belajar. Au mustami'an. Jadilah kamu orang yang mendengarkan ilmu. Au muhibban. Jadilah kamu pendengar kepada ilmu. Wala takun khamisan fatahlak. Jangan jadi yang kelima, maka kamu akan binasa. Apa yang kelima? Bukan alim, bukan muta'alim, bukan pendengar, bukan pencinta. Nak jadi apa kalau tak masuk daripada salah satu yang empat itu? Apa maksud daripada kuna aliman? Jadilah kamu orang alim. Kalau alatul orang terus jadi orang alim seperti itu, kun fayakun. Bagi Allah tidak mustahil untuk menjadikan demikian. Tetapi innamal ilmu bitta'allum. Seorang itu tidak akan mendapat ilmu untuk menjadi alim kecuali dia belajar. Oleh sebab yang demikian, ketika Nabi menyebutkan kun aliman, jadilah kamu orang yang berilmu, Nabi merujuk kepada semua daripada umatnya untuk berfikir macam mana boleh mencipta orang alim, bagaimana melahirkan generasi yang alim, bagaimana menyediakan fasiliti untuk menjadi orang alim, dilakukan sendiri oleh beliau sallallahu alaihi wasallam. Beliau di dakwah pertamanya mempunyai markas untuk mengajar ilmu, namanya markas atau markas rumahnya Al-Arqam ibn Abil Arqam. Tempat pertama institusi pendidikan yang dipilih oleh Rasulullah adalah rumahnya. Dalam situasi genting,
dalam situasi tertekan, dalam situasi tidak ada kebebasan untuk mencari ilmu. Tidak seperti zaman kita sekarang yang tersedia. Pada waktu itu orang akan belajar nak berjumpa dengan Nabi takut. Karena kekangan penguasa yang zalim, yang diktator, yang kasar dan menghukum kepada sesiapa yang mendekati kepada Rasulullah. Salah seorang daripada mereka yang mendekati kepada Rasulullah dan beriman kepadanya, keluarganya Ammar bin Yasir. Ditangkap, diseksa dan dibunuh. Abahnya Ammar, yaitu Yasir, ibunya Ammar, Sumayyah, dua-dua adalah merupakan seorang perempuan pertama yang syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala, adalah ibunya Ammar bin Yasir. Bernama Sumayyah, ditikam disebabkan oleh kerana beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ammar bin Yasir dibunuh, kedua-dua suami istri yang merupakan abahnya Ammar bin Yasir dibunuh di hadapan Ammar bin Yasir. Kejadian ini bukan hanya menceritakan pembunuhan, tapi menceritakan situasi yang ada di Mekah pada waktu itu, bagaimana keadaan orang yang beriman kepada Rasulullah diseksa dan dilakukan demikian untuk menjadi pengajaran kepada yang lainnya. Adakah cahaya Allah padam dengan kekejaman para penguasa Quraisy pada waktu itu? Adakah mati agama ini? Tidak. Wa ya'ballahu illa an yutimma nurahu. Allah enggan melainkan akan disempurnakan cahaya dan agamanya Allah. Bi'izzi aziz wa bidhulli dhalil. Yani ada orang nak halang ke, nak tekan ke, nak kelirukan ke, nak apa ke, masih. Yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi. Orang nak memadamkan agama Allah dengan mulut mereka, dengan tangan mereka, dengan teknologi mereka, dengan propaganda mereka yang memang pun dibuat, dengan media mereka pun juga. Allah akan sempurnakan ini agama. Mereka melakukan tipu muslihat, akan dikembalikan tipu muslihat kepada diri mereka. Wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin. Dahulu ada seorang yang suka viral, macam zaman kita sekarang juga, namanya Abu Jahal. Cuman viralnya bukan pakai WhatsApp dan Facebook ataupun TikTok macam zaman kita sekarang. Viralnya direct pakai mulut. Pada musim haji, Abu Jahal akan berdiri di hadapan pintu masuk kota Mekah. Katanya, hai, nanti kalau kamu masuk dalam, tamu-tamu yang datang ingin pergi ke haji, ingin masuk ke kota Mekah, diberitahu di belakang sana dalam ada orang gila namanya Muhammad. Kamu jangan dengar kalau dia cakap. Abu Jahal viral lah, macam flyers disebarkan melalui mulut. Sehingga orang yang datang daripada luar untuk melaksanakan haji dengar adanya nama Muhammad yang dicakap dia tu gila. So, namanya manusia ada rasa hubbul istitla', yani rasa ingin tahu. So, pergi jumpa, aku nak dengar apa dia punya cakap ni, katakan. Falhasil, subhanallah, Abu Jahal memviralkan tentang Rasulullah dengan keburukan, sebabnya orang dengar Rasulullah masuk Islam. Wa ya'ballahu illa an yutimma nurahu. Allah pasti akan sempurnakan ini agama. Orang nak halang, nak kelirukan. Berapa banyak orang nak mengelirukan? Dengan Quran dikelirukan. Adanya banyak para hufadzul Quran, pelajar-pelajar tahfiz, nak mengelirukan pemahaman tentang Al-Quran. Allah lahirkan ramai ulama untuk memperbetulkan lagi. Munculnya kelompok-kelompok tertentu yang ekstrim dengan nama agama. Allah tunjukkan para ulama untuk memberikan klarifikasi. Ini agama-agamanya Allah Subhanahu wa taala. Kita ini alat saja untuk ambil pahala dan berkat daripada Allah untuk khidmat ini agama. Kita tidur, kita tak ambil berat ini agama dia punya. Ini agama dia jaga. Ini agama akan diisytiharkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita diam atau kita gerak, kita tidur atau kita bangun. Tapi siapa yang rugi kalau kita tak mengambil peran daripada memperjuangkan agama ini? Bukankah di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menjanjikan fa in tawallaw yastabdil qauman ghairakum thumma la yakunu amsalakum. Kalau kamu berpaling, Allah gantikan orang lain untuk tolong ini agama.
tak punya perangai seperti kamu kalau kamu abaikan agama. Orang Mekah tak ambil berat tentang agama, Allah sediakan orang di Madinah untuk Nabi SAW. Di mana tersebarnya ini agama? Di Mekah. Berapa tahun Nabi di Mekah? 13 tahun Nabi di Mekah. Berapa yang beriman? Sedikit saja. Di Madinah, ya, tala'al badru alaina min thaniyatil wada'i, bermula daripada situ juga terbentuknya lah satu community masyarakat. Di Mekah orang tak mau, di Madinah orang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Idan, agama ini adalah agama yang ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala dengan dipilih oleh Allah beberapa orang yang dijadikan alat untuk menyebarkan ini agama. Harapan yang pertama daripada Rasulullah SAW untuk generasi ini, kun aliman, jadilah kamu orang yang alim. Dan ini adalah merujuk bukan kepada orang untuk belajar sahaja, tetapi orang-orang yang menjadikan facility, orang-orang yang menghantarkan anak. Ini anak-anak yang belajar di madrasah yang disebutkan sementara tadi oleh Ustaz Ashraf. Kalau orang tuanya tidak hantar, mana boleh mereka boleh belajar menjadi orang yang hafiz? Kalau tidak ada guru-guru yang mengajar, mana boleh mereka menjadi seorang yang hafiz? Kalau tidak ada orang-orang yang menyumbang, menyediakan bangunan dan memberikan sponsor ataupun beasiswa, memberikan iuran kepada mereka, macam mana orang-orang susah boleh belajar menjadi orang yang alim? Masing-masing ada sahamnya. Yang mengajar ada saham mengajar, yang belajar ada saham belajar, yang menyumbang ada saham pada sumbangannya, yang menjadikan fasiliti makanan pun juga akan ada saham pada apa disumbangkan, untuk menjadikan seorang itu yang menjadi harapan kepada Rasulullah SAW. Kun aliman, jadilah kamu orang yang berilmu. Rasulullah SAW ketika menawan orang-orang dalam peperangan Badar, orang kafir lebih kurang ada 70 orang ditawan dalam peperangan Badar. Lalu kemudian kata baginda Rasulullah SAW, cari di antara mereka yang pandai membaca dan menulis untuk dijadikan tebusan kepada mereka untuk mengajar anak-anaknya kaum muslimin. Diambil daripada mereka 10 orang daripada anak-anak kaum muslimin diserahkan kepada seorang kafir. Ya kafir. Macam mana kita punya anak belajar dengan orang kafir? Khudhul hikmata walau min ayyi wi'ain kharajat. Ambillah hikmah daripada manapun. Ambillah pengalaman yang baik daripada manapun, hatta daripada orang yang bukan beriman. Selagi itu boleh bermanfaat untuk kita punya agama. Peperangan Khandak itu strategi peperangan Khandak untuk menggali parit. Siapa punya idea? Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi berpengalaman ilmu itu daripada mana? Daripada Persia. Persia waktu itu sebagai negara Islam atau negara kafir, negara yang menyembah api pada waktu itu, diambil juga strateginya. So, idzan dalam hal ini mengambil hikmah daripada sesiapapun juga, karena hikmah ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada sesiapa yang berusaha. Semua apa yang ada ilmu pada manusia adalah pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Teknologi sekarang yang menemui lampu ini siapa? Yang menemukan ilmu gravitasi bumi itu siapa? Yang menemukan alat telekomunikasi ini siapa? Adalah bukan Islam semuanya. Lalu kita tak boleh kegunakan. Oh, kita gunakan, tetapi bukan untuk menyanjung orang bukan Islam, untuk menyanjung Islam, syariat Islam, dan orang-orang yang memperjuangkan Islam, dimanfaatkan manfaatnya untuk syariah. Demikian baginda Rasulullah SAW memilih daripada mereka, ajarkan anak-anak kaum muslimin. Supaya apa diajarkan membaca dan menulis? Supaya pandai, supaya alim. Ini kan strategi, ini kan sistem. Nabi usahakan orang, anak-anak sahabat ini menjadi orang yang alim. Dengan adanya beberapa orang yang mengajarkan ilmu cara membaca dan cara menulis. Baginda Rasulullah SAW menjadikan institusi untuk mencari ilmu, yaitu masjid Nabi sendiri dibangun. Untuk apa di situ? Untuk salat, ya. Untuk halaqah ilmu, iya juga. Untuk belajar Quran di situ juga. Untuk menghafal Quran di situ juga. Di mana mereka sahabat itu menghafal Al-Quranul Karim? Karena bukan belajar di masjid baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sehingga dikatakan warisan Rasulullah adalah halaqah-halaqah yang ada di masjid Nabi pada ketika itu. Demikian
harapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kepada umatnya untuk menjadi seorang yang alim. Sesungguhnya tidak ada seorang, la yuladu ahadun aliman wa innamal ilmu bitta'allum. Sesungguhnya seorang tidak dilahirkan menjadi orang alim, tetapi ilmu atau orang itu akan menjadi alim dengan dia belajar. Oleh sebab itu dikatakan dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha. Dunia ini dilaknat oleh Allah, yakni yang membawa seorang itu lalai. Illa, kecuali yang tidak dilaknat oleh Allah, aliman, seorang yang alim, au muta'alliman, atau orang yang belajar, ada kaitan dengan ilmu, dan itu warisan tunggal yang ditinggalkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Tahukah kita university tertua di dunia ini university apa? Bukan Al-Azhar University, tapi University Al-Qurawiyyin di Fes, di Maroko. University ini dibangun oleh seorang perempuan bernama Fatimah Al-Fihriyah. Fatimah Al-Fihriyah ini mewarisi harta daripada ayahnya. Harta warisan ayahnya ini diazamkan, diniatkan untuk membangun institusi yang boleh melahirkan ulama. Dibangunlah kecil-kecilan bangunan berupa masjid, tapi tujuannya adalah untuk ilmu. Selain daripada ibadah merupakan fungsi utama. Hingga hari ini 1200 tahun lebih kurang ya, itu di mana, di Maroko, Universitas Al-Qurawiyyin. Sampai sekarang didapati berapa ramai yang lahir daripada university itu bermula daripada sahamnya seorang perempuan yang menjadi sebab lahirnya ramai para ulama. Bukankah orang perempuan itu termasuk daripada yang diharapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kun aliman? Mungkin perempuan itu tidak alim, tapi dia sediakan fasiliti. Yang untung itu siapa? Oh Allah. Itu sampai sekarang setiap ilmu disampaikan di Jami' Al-Qurawiyyin, itu Fatimah Al-Fihriyah dapat sahamnya juga pada setiap ilmu yang disampaikan. Idzan kun aliman. Jadilah kamu orang yang berilmu. Ini ditujukan bukan kepada orang untuk belajar sahaja walaupun mereka yang utama, tapi semua memainkan peranan daripada kelebihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Au muta'alliman, tak boleh sediakan tempat untuk belajar, tak boleh jadi ustaz untuk mengajar, tak boleh menyumbang untuk terlaksananya pelajaran dan melahirkan orang berilmu. Au muta'alliman, jadilah orang kamu yang belajar. Tak boleh menyumbang, tak boleh buat apa-apa, hadir majlis belajar situ. Tak boleh jadi orang alim, at least jadi student. Kalau para sahabat radhiyallahu anhum wa ardhahum, bila datang kepada mereka orang mencari ilmu, katanya ahlan biwasiyati Rasulillah. Kalau selamat datang kepada orang yang diwasiatkan oleh Rasulullah. Yakni merujuk kepada pentingnya mencari ilmu yang disuruh oleh Nabi, sehingga setiap kali orang datang mencari ilmu, ini adalah wasiatnya Rasulullah untuk kita melayan kepadanya. Ahlan biwasiyati Rasulullah. Sehingga pada waktu itu ada rumahnya Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas salah seorang yang dididik dan diajar oleh Rasulullah, dan dia semangat untuk belajar. Sehingga pakar dalam berbagai macam bidang ilmu. Kalau sekarang kita dekat college ke dekat university, ada jurusan-jurusan tertentu. Masuk university, masuk university. Apa jurusannya? Sampai Quran dan Sunnah. Yang satu ambil syariah, yang satu ambil usuluddin katanya. Ya kan? Dan masing-masing departmen ada guru-guru yang khusus. Guru yang mengajar dekat syariah mungkin tak mengajar dekat usuluddin. Yang mengajar usuluddin mungkin tak mengajar kepada syariah. Tapi Sayyidina Abdullah bin Abbas rumahnya kecil sederhana. Tapi yang datang, yang ingin tahu tentang tafsir Quran, siapa? Yang datang untuk belajar tafsir Quran ada waktu tertentu. Maka Abdullah bin Abbas mengajar tafsirul Quran. Selesai itu yang ingin tanya tentang hadis, siapa? Datang ilmu hadis, beliau juga yang mengajar.
yang mengajar tentang ilmu halal dan haram datang, ilmu syariah datang belajar kepada Abdullah. Suatu orang mengajar usuluddin, mengajar tafsir, mengajar hadis, mengajar fiqh. Ya subhanallah. Agaknya Abdullah bin Abbas menjadi orang alim sedemikian sehingga digelar dengan habrul ummah. Apa sebabnya beliau menjadi orang alim? Karena suruhan Nabi, semangatnya dan adanya orang yang mengajar kepada beliau. Jadilah beliau orang alim. Kun aliman au muta'alliman au mustami'an. Tak boleh kita ada masa duduk di sekolah, di madrasah untuk belajar. Kita sibuk dengan bekerja, dengan pelbagai macam aktiviti. Dah terlepas umur untuk nak duduk di asrama belajar. Tak ada masa, tak mampu nak pegang pen dan buku nak catat. Catat sekarang hilang pun juga, hafazan sekarang juga karena lemahnya ingatan. Kun mustami'an. Jadilah kamu orang yang hadir dengar saja. Tak catat la iskal, tak apa. Yang penting hadir majlis ilmu sebagai penghormatan kepada ilmu. Yang belajar itu ada semangat. Datang dengan pen, datang dengan buku. Orang itu belajar ilmu. Kalau tak bawa pen, umpama orang pergi berjihad tak bawa pedang. Ulama-ulama dulu menasihatkan kepada anak muridnya, jangan kemana-mana kecuali ada pen dalam kitanya poket, karena hikmah boleh didapat setiap masa untuk dicatat. Adapun kita macam komputer nak hafal semua itu, nak scan macam tu dengan kelemahan yang ada pada otak kita, tidak akan mampu untuk melakukannya. Oleh sebab itu ulama dahulu sentiasa dalam poketnya pen dan juga kertas. Nampak sesuatu boleh diambil manfaat, dia tulis. Adapun dia tak, aku nak ingat kalau kita punya otak macam Imam Syafi'i, tak apalah, boleh ingat segala-galanya. Kita ingat sekarang, 5 minit kemudian kita dah lupa apa kita ingat sebentar tadi. Oleh sebab itu kata Imam Syafi'i mengatakan, al-ilmu saydun wal kitabatu qayduhu qayyid suyudaka bil hibalil wathiqah faminal hamaqati an tasida ghazalatan fatatrukaha bainan nasi taliqah. Ilmu itu umpama binatang buruan. Kalau kamu dapat, kamu ikat. Ilmu kalau dapat, kamu catat. Adalah merupakan kebodohan bagi seorang bila sudah berjaya menangkap binatang buruan lalu tidak diikat, maka dia akan terlepas seperti itu saja. Sama juga dengan ilmu kalau tidak dicatat. Oleh sebab yang demikian, tak boleh jadi pelajar yang mencatat, yang menghafal. Jadilah pencinta ilmu. Kaif pencinta ilmu? Macam mana dia mencinta ilmu? Hadir, sokong, beri kemudahan, doakan at least paling tidak. Artinya tidak komplain, tidak condemn, tidak merendahkan, tidak mengaibkan, tidak menjadi sebab terhalangnya majelis ilmu. Tentunya bila dijaga adab-adab majelis ilmu itu sendiri, jangan majelis ilmu diadakan kacau jiran, jangan majelis ilmu diadakan mengganggu ketentraman, tetap masing-masing kena dijaga. Tak boleh menjadi pencinta, pendengar untuk hadir, kun muhibban. Jadi pencinta kepada orang berilmu, orang yang belajar ilmu, kepada tempat ilmu. Ini yang menjadi harapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kita ingin bersurai daripada majlis ini dengan semangat dan azam memenuhi apa yang menjadi harapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menjaga warisan baginda Rasulullah, yaitu terkait dengan ilmu. Ambillah peranan pada bahagian mana kita boleh memainkan peranan dalam memperjuangkan ilmu untuk menjadi seorang yang memenuhi harapan Rasulullah pada generasi ini. Kita berdoa kepada Allah di majlis yang penuh dengan barakah ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati majlis kita, majlis Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengagungkan Rasulullah seperti diagungkan oleh Allah, membesarkan Rasulullah seperti dibesarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Demi meraih kesempurnaan iman, moga-moga Allah Subhanahu wa taala sempurnakan kita punya iman, ditanamkan dalam hati ini, menghayati sirah Nabi untuk meneladani akhlaknya dan untuk mendapatkan kedekatan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana Rasulullah mengambil berat tentang ilmu, baik bagi laki-laki atau perempuan, yang diberikan perhatian khusus oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kaum wanita, karena mereka juga merupakan madrasah untuk anak dan generasi. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala lahirkan kepada anak-anak bangsa ini menjadi orang yang concern kepada ilmu, kaum ibu yang mengambil berat untuk anak-anaknya supaya anak-anaknya menjadi orang yang berilmu, menjadi alim, muta'alim dan menyebarkan ilmu insyaallah ya rabbal alamin.
Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa la taj'al wala minna wala hawarina syaqiyan wala mahruma. Ya Allah, mereka yang hadir di sini yang ramai daripada madrasah-madrasah dan pelajar-pelajar. Kalau satu daripada mereka bermanfaat untuk keluarganya sahaja, berapa ratus keluarga yang akan bermanfaat dengan hadirnya pelajar-pelajar yang jumlahnya ramai. Moga-moga mereka bermanfaat untuk diri mereka dan untuk keluarga mereka dan untuk masyarakat mereka sehingga tersebar kebaikan dengan keberkatan ilmu yang mereka cari di madrasah masing-masing. Berikan pahala dan ganjaran kepada guru-guru yang mendidik kepada mereka, mengisi hati dan minda mereka dengan ilmu, diangkat guru-guru darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala, ditambahkan keberkatannya sehingga tidak mengajar kecuali diberi fahaman lebih kepada anak muridnya birahmatika arhamar rahimin. Diberkati madrasahnya, diberkati mereka yang menyumbang dan memberi perhatian kepada madrasah masing-masing, dengan diberikan kebahagiaan kepada keluarga mereka yang menyumbang, yang berinfak, yang juga membantu menyediakan perjalanan majlis ta'lim atau majlis ilmu itu terlaksana untuk melahirkan anak-anak yang berilmu dan bermanfaat dengan ilmunya ya arhamar rahimin. Semoga mereka yang hadir dari majlis ini daripada para munsyidin, Syekh Husam daripada Syria, Syekh Husama daripada Mesir, dan Syekh Ahmad, Dr. Ahmad Al-Yamani daripada Yaman. Ya subhanallah, semua datang di sini untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak kira berasal daripada manapun juga, kita daripada Malaysia, ada daripada Indonesia, ada daripada Yaman, daripada Mesir, daripada Suria, semua adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberkati Datuk Salahuddin sebagai pengurus Masjid Darul Ihsan dan juga para mereka ahli jawatan kuasa yang berkhidmat. Moga-moga masjid ini sentiasa makmur insya-Allah ya rabbal alamin, dengan ahli qaryah khususnya mengimarahkan rumahnya Allah, untuk rumahnya diimarahkan, umurnya diimarahkan, kuburnya diimarahkan, syurganya pun juga diimarahkan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim.